Naruh nih. Ih. Mana botol kuat ya? Mana? Jangan. Aku ambil dulu ya mangkoknya. Mangkok. Tunggu. Coba aku rasain. Lo apa baik? Nggak mau. Oh, manisnya. Bagusnya diberikan. Mantap manis. Baik. Kau makan? Enak. Enak rasa madu gua. Sedikit lagi kak. Enggak banyak. Manis. Oh, banyak kali madunya pak. Oh, banyak tainya nih. Kerak-keraknya nih. Situ lagi. Sekarang. Pakai. Ya, simpan. Ya. Capek lah untuk mamamu tuh. Kan kau luan tadi tengok.